Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini kita akan masuk di dalam tajuk yang baru. Dalam tema 5 Negaraku Tercinta, unit 14 milik kita dan tajuknya ialah Burung Kenyalang. Dan dalam tajuk kita kali ini kita akan mempelajari kemahiran membaca. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, yang pertama, murid dapat mencari idea tersurat berdasarkan bahan dengan betul. Dan yang kedua, murid dapat melengkapkan peta dengan maklumat yang betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat melengkapkan sekurang-kurangnya 4 isi tersurat untuk melengkapkan peta dengan betul. Jadi sila buka buku teks Anda muka surat 84, sila buka buku teks Anda muka surat 84, kita akan membaca mengenai burung kenyalang. Jadi mari kita lihat sedutan video mengenai burung kenyalang. Oke, ada berapa ekor burung kenyalang yang murid-murid dapat lihat di dalam video itu tadi? Ada 2. Apakah yang mereka sedang buat? Mereka sedang membahagikan makanan. Jadi itulah burung kenyalang ya. Mereka berada di atas dahan pokok. Jadi sekarang tanpa membuang masa, mari kita baca maklumat mengenai burung kenyalang. Oke, sedia semua? Mari kita baca bersama-sama. Burung kenyalang, lambang negeri Sarawak. Warna bulu badan burung kenyalang hitam. Ekor dan sayapnya berwarna putih. Paruh burung kenyalang pula kuning. Burung kenyalang gemar makan buah-buahan. Selain itu, burung ini juga makan serangga, cicak, dan ular. Burung kenyalang ada banyak di hutan negeri Sarawak. Bagi kaum Dayak, burung ini berkuasa. Rakyat Sarawak berbangga dengan burung kenyalang. Baik, sekali lagi kita baca. Dan mari kita pahami teks ini ya. Sekali lagi kita baca 1, 2, 3. Burung kenyalang, lambang negeri Sarawak. Warna bulu badan burung kenyalang hitam. Ekor dan sayapnya berwarna putih. Paruh burung kenyalang pula kuning. Burung kenyalang gemar makan buah-buahan. Selain itu, burung ini juga makan serangga, cicak, dan ular. Burung kenyalang ada banyak di hutan negeri Sarawak. Bagi kaum Dayak, burung ini berkuasa. Rakyat Sarawak berbangga dengan burung kenyalang. Jadi di dalam teks ini kita dapat tahu bahwa burung kenyalang merupakan lambang negeri Sarawak. Jadi ini adalah lambang negeri Sarawak ya. Yang kita lihat dalam gambar ini. Dan dalam ini kita dapat lihat di tengah-tengah ini ada bendera Sarawak. Oke. Dan nama di bawah ini Sarawak dan juga motonya adalah bersatu, berusaha, berbakti. Jadi ini adalah lambang negeri Sarawak. Warna bulu badan burung kenyalang hitam. Jadi badannya berwarna hitam. Ekor dan sayapnya berwarna
putih. Oke, walaupun bukan keseluruhan putih, dia ada berwarna putih. Dan paruh burung kenyalang pula kuning. Nah, ini adalah paruh. Kalau manusia kita ada mulut, tapi kalau burung dipanggil sebagai paruh. Jadi paruh ini dia berwarna kuning. Di burung kenyalang gemar makan buah-buahan seperti yang kita nampak dalam video tadi kan. Jadi selain itu mereka juga makan serangga, cicak, dan juga ular. Itu adalah makanan untuk burung kenyalang. Dan burung kenyalang ada banyak di negeri Sarawak. Maka dengan itu mereka menggunakan burung kenyalang sebagai lambang negeri Sarawak ya. Jadi bagi kaum Dayak ini merupakan kaum yang terdapat di Sarawak ya. Bagi kaum Dayak, burung ini berkuasa. Oke, rakyat Sarawak berbangga dengan burung kenyalang. Jadi itulah maklumat mengenai burung kenyalang. Jadi selepas kita baca, kita akan melengkapkan peta seperti yang ada di dalam buku teks Anda menggunakan maklumat yang sudah kita baca tadi. Jadi kita akan cari isi tersurat. Jadi isi tersurat ini adalah isi ataupun maklumat yang sudah kita baca yang terdapat di dalam teks yang kita baca ini. Jadi senang saja untuk kita cari, yang penting kita tahu apa maklumat yang diperlukan. Oke, ini adalah gambar burung kenyalang tadi ya. Jadi kita nampak badannya berwarna hitam. Oke, ini sayapnya juga ada warna putih serta ekornya. Oke, dan ini adalah paruh berwarna kuning. Oke, ini adalah burung kenyalang. Oke, ini adalah peta yang akan kita lengkapkan. Ini adalah peta bulatan ya. Ini adalah peta bulatan, namanya peta bulatan dan kita akan lengkapkan. Dan kalau murid-murid lihat di sini tajuknya di tengah-tengah ini adalah tajuk, itu burung kenyalang. Jadi maksudnya kita kena isi tempat kosong ini, garisan kosong ini mengenai ciri-ciri burung kenyalang yang sudah kita baca tadi. Dan dia sudah berikan yang pertama yaitu bulu badannya hitam. Jadi sekarang ini kita kena lengkapkan 4 lagi tempat kosong. Jadi mari kita lihat sekali lagi teks yang sudah kita baca tadi. Oke, yang pertama tadi dia sudah berikan di sini itu yang diwarnakan dengan ayat ini diwarnakan dengan warna merah sebab itu adalah ciri pertama burung kenyalang yaitu bulu badan berwarna hitam. Jadi yang seterusnya apakah lagi ciri-ciri mengenai burung kenyalang yang sudah kita baca? Oke, kita lihat ayat yang kedua. Ekor dan sayapnya berwarna putih. Jadi ini adalah maklumat ataupun ID tersurat untuk ciri-ciri burung kenyalang. Jadi kita tuliskan pada bahagian tempat kosong yang disediakan, yaitu ekor dan sayapnya putih. Jadi untuk mencatat maklumat, cikgu ingatkan sekali lagi bahwa kita tidak perlu tulis keseluruhan ayat tersebut, kita cuma perlu tulis isi pentingnya. Oke, kita tulis isi pentingnya seperti ekor, sayap berwarna putih. Jadi itu adalah maklumat yang penting. Oke, jangan salin keseluruhan ayat tersebut. Jadi mari kita lihat lagi yang ketiga. Apakah ciri-ciri burung kenyalang yang dapat kita dapat daripada teks ini? Oke, dan seterusnya adalah ya paruh burung kenyalang pula kuning. Nah, ini ciri-ciri khusus untuk burung kenyalang. Jadi paruhnya warna kuning. Jadi itu saja yang perlu kita ambil. Kita tidak perlu tulis keseluruhan ayat ini. Kita cuma perlu ambil maklumat penting yaitu paruh warna kuning. Jadi kita isi di atas garisan yang disediakan di tempat kosong dalam peta ini yaitu paruhnya kuning. Oke, paruhnya kuning.
Dan maklumat yang seterusnya kita lihat pada perenggan yang kedua, sebab perenggan satu sudah habis. Jadi kita sambung perenggan yang kedua. Jadi perenggan kedua menceritakan makanan kegemaran burung kenyalang. Jadi kegemaran burung kenyalang adalah makan buah-buahan dan juga selain itu serangga, cicak, dan ular. Jadi di dalam ayat ini kita cuma perlu ambil mengenai makanan. Jadi pertama makanannya adalah buah-buahan, kedua serangga, ketiga cicak, dan yang keempat ular. Jadi kita salin maklumat ini pada ruang yang disediakan dengan mengisi maklumat yang penting saja ya. Kita tidak perlu salin keseluruhan ayat. Jadi burung kenyalang makan buah-buahan, serangga, cicak, dan ular. Oke, itu adalah isi tersurat yang keempat. Jadi semua ini kita peroleh daripada teks yang kita baca. Dan mari kita lihat yang terakhir. Oke, kita lihat yang terakhir, perenggan kedua pun sudah habis, jadi kita pergi perenggan yang ketiga. Dan apakah maklumat mengenai burung kenyalang yang ada dalam perenggan ketiga ini? Yaitu, burung kenyalang ada banyak di hutan negeri Sarawak. Oke, jadi ini adalah maklumat mengenai burung kenyalang yang seterusnya, yaitu terdapat di hutan negeri Sarawak. Jadi kita ambil maklumat ini dan kita isi pada ruang kosong, yaitu banyak di hutan negeri Sarawak. Itu saja yang kita salin. Nah, itulah cara dia. Maka lengkaplah sudah peta ini dan itulah caranya bagaimana Anda melengkapkan peta dengan maklumat yang sudah Anda perolehi daripada teks yang dibaca. Dan ingat, kita hanya mengambil maklumat yang penting sahaja. Kita tidak perlu salin keseluruhan ayat. Dan jawabannya ada di dalam teks yang kita baca. Jadi sebagai aktiviti pengukuhan kita pada kali ini, sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda, muka surat 8 sehingga 9. Buka buku aktiviti Anda, muka surat 8 hingga 9. Oke, mari kita baca apakah arahan untuk aktiviti 2 ini, yaitu baca dan fahami teks. Di sebentar nanti kita akan baca bersama-sama. Cikgu akan bimbing Anda untuk membaca dan fahami teks. Bila kita fahami teks, barulah kita dapat lengkapkan peta dengan betul. Oke, dan di sini kemudian lengkapkan peta dakap. Tadi peta bulatan, sekarang peta dakap. Jadi kita kena baca dahulu, fahami dahulu, barulah kita dapat lengkapkan peta dakap itu nanti. Jadi mari kita baca bersama-sama. Ini harimau belang. Haiwan ini terdapat di dalam hutan di negara kita. Kita juga boleh melihatnya di zoo. Lambang harimau belang ada pada jata negara. Lambang ini juga terdapat pada logo Persatuan Bola Sepak Malaysia dan Proton. Harimau belang ialah haiwan yang gagah dan berani. Sikap ini patut menjadi contoh kepada rakyat Malaysia. Kita patut bersemangat seperti harimau belang. Nah, ini cerita mengenai harimau belang. Kalau tadi cerita mengenai burung kenyalang. Jadi ini adalah harimau belangnya, murid-murid. Kita lihat gambar di bawah ini adalah harimau belang. Jadi haiwan ini terdapat di dalam hutan di negara kita, ya. Oke, maka kita di negara kita menggunakan banyak menggunakan lambang harimau belang.
Dan selain daripada di dalam hutan, kita juga boleh lihat di zoo. Dan cikgu percaya ada di antara kamu yang pernah melawat zoo dan melihat harimau belang ini, bukan? Oke, jadi lambang, lambang maksudnya seperti ini ya, lambang-lambang ini, logo-logo, simbol-simbol, oke. Lambang harimau belang ada pada jata negara. Apa itu jata negara? Ini adalah jata negara. Dan kalau murid-murid lihat di dalam jata negara ini ada 2 ekor harimau belang yang digunakan. Lambang ini juga terdapat pada logo Persatuan Bola Sepak Malaysia. Jadi ini adalah logo Persatuan Bola Sepak Malaysia. Di tengah-tengah ini ada lambang harimau belang. Oke, dan juga Proton. Jadi Proton ini merupakan satu jenama kereta buatan Malaysia. Oke, dan Proton juga menggunakan lambang harimau belang. Nah, kita lihat di tengah-tengah ini ada kepala harimau belang. Baik, dan selain itu harimau belang ialah hewan yang gagah dan berani, dan kita semua tahu bahwa harimau belang ini kuat, kan? Jadi sikap ini patut menjadi contoh kepada rakyat Malaysia. Jadi sebagai rakyat Malaysia kita mau belajar seperti harimau ini menjadi seorang yang gagah dan juga berani. Kita patut bersemangat seperti harimau belang. Nah, itulah sedikit sebanyak cerita ataupun maklumat mengenai harimau belang. Jadi cikgu harap kamu dapat faham, karena seterusnya kita akan mengisi peta dakap ini. Oke, jadi di sini tajuk utamanya ada di sini yaitu tentang harimau belang. Dan untuk harimau belang ini dipecahkan kepada 3 lagi maklumat. Yang pertama dia perlukan tempat mengenai harimau belang, kemudian lambang mengenai harimau belang, dan seterusnya sikap harimau belang. Jadi semua tadi kita sudah baca dalam maklumat, bukan? Oke, jadi yang pertama mari kita cari dahulu tempatnya. Oke, jadi kita baca tadi haiwan ini terdapat di dalam hutan dan juga kita boleh melihatnya di zoo. Ya, senang bukan? Inilah idea tersurat, yaitu idea ataupun maklumat yang terdapat dalam teks. Kita cuma perlu cari, ambil, dan seterusnya kita tulis di tempat kosong. Jadi tempat yang boleh kita jumpa harimau belang adalah di hutan dan zoo. Oke, dan seterusnya mari kita lihat pula lambang harimau belang. Oke, lambang harimau belang. Jadi kita lihat di sini pada perenggan kedua ada perkataan lambang. Jadi tadi kita baca lambang harimau belang ada pada yang ini, kan? Ini adalah jata negara. Dan yang kedua ada pada logo logo Persatuan Bola Sepak Malaysia. Dan yang ketiga adalah Proton. Jadi maklumat ini kamu perlu ambil dan simpan dan tulis di tempat kosong yang disediakan. Dan seterusnya adalah sikap harimau belang. Jadi mari kita cari. Tadi kita baca harimau belang ini sikapnya bagaimana? Yaitu, kamu cari sendiri, ada di sana yang sudah kita baca tadi. Jadi ada 2. Jadi ambil maklumat itu, ambil idea tersurat ini, dan lengkapkan pada bahagian peta untuk bahagian sikap ini. Boleh, jadi sila lengkapkan aktiviti ini dan jangan lupa hantarkan kepada cikgu untuk disemak. Jadi kesimpulannya, cikgu berharap melalui pembelajaran kali ini, kamu dapat belajar bagaimana untuk mencari idea tersurat berdasarkan bahan dengan betul, dan seterusnya kamu dapat lengkapkan peta dengan maklumat yang kamu baca dengan betul. Oke, itu saja pembelajaran kita pada kali ini. Sekian, terima kasih.